10,000 subtract 4,107. 0000. Exchange. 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 10 takes 7. 9 takes 0. 9 take 1. 9 take 4. 10,000 subtract 7,038. 0000. Exchange. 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 10 take 8. 9 take 3. 9 take 0. 9 take 7. 2,962. 10,000 subtract 4,008. 0000. Exchange. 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 10 take 8. 9 take 0. 9 take 0. 9 take 4. 5,992. 10,000 subtract 3,968. 0000. Exchange. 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 10 take 8. 9 take 6. 9 take 9. 9 take 3. 6,032.